Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah najamina mindah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Para jemaah yang mengikuti kuliah online malam ini, mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan sehat walafiat, terhindar daripada wabak yang sedang melanda ini. Malam ini saya nak sambung itu kata hikmah yang ke-151, di mana Ibn Athaillah Sekandari menyebutkan tentang yaitu sudut pandang orang yang beriman terhadap alam semesta ini. Bagaimana seharusnya? Artinya orang yang beriman melihat alam semesta ini. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala, abaha laka an tanzura ma fi al-mukawwanat wa ma adhina laka an taqifa ma'a zawat al-mukawwanat. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض فتح لك باب الأفهام ولم يقل انظر السماوات لئلا يدلك على وجود الأجرام. Itu kata-kata Ibn Athaillah Sekandari. Sebelum tu nak tanya, dengar ke? Suara okey ya? Okey, maksud dari kata-kata Ibn Athaillah Sekandari tadi, Allah mengizinkan kamu, ini mengizinkan kita semua untuk melihat alam di sekitar kamu, sekitar kita. Alam ni kalau dalam ta'rif apa ni masih wallah. Apa saja yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala itu alam. Atau disebut mukawwan, yang dicipta, yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu alam. Maka sebenarnya kita disuruh pun untuk melihat apa yang ada di sekeliling kita. Cuma bagaimana penglihatan sudut pandang orang yang beriman. Wa ma adzina laka, tetapi dia tidak mengizinkan, ini Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkan kamu berhenti pada benda-benda alam. Jadi tak mengizinkan kamu hanya melihat pada zahir alam itu. Artinya melihat gunung semata-mata gunung. Melihat gunung itu tinggi, bergiam, hijau dan sebagainya. Itu saja. Itu tidak diizinkan Allah Subhanahu wa taala. Atau melihat sungai misalnya. Lihat mata-mata sungai, kemudian lihat pula barangkali airnya sejuk dan sebagainya, seronok madi. Itu saja
Yang itu tidak diizinkan, karena itu artinya kita berhenti penglihatan itu hanya kepada alam itu semata-mata. Karena itu sebenarnya boleh menjadi dinding hijab. Menjadi hijab kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Begitulah hal-hal yang lain. Apa saja yang kita lihat tidak boleh hanya dilihat pada zatnya, dirinya semata-mata. Tapi mestilah melihat lebih jauh daripada itu. Melihat ke dalam. Yakni pada penciptaannya. Bagaimana penciptaannya. Misalnya Al-Quran menyebut, afala yanzuru ilal ibili kaifa khuliqat. Apakah mereka tidak memperhatikan kepada unta itu, bagaimana dia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi melihat kepada penciptaan apa-apa yang ada di sekeliling kita itu. Kan itu akan membawa kita, akan menyampaikan kita kepada ma'rifatullah. Akan menyampaikan kita pada pengenalan, pengukuhan, pada pengenalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sifat-sifatnya, ilmunya, kudratnya, kebijaksanaannya, maka akan dapat dilihat di dalam memerhatikan ciptaan Allah Subhanahu wa taala itu. Jadi bagi orang beriman tidak boleh terhenti penglihatan itu hanya kepada jirim, kepada benda alam itu semata-mata, tapi mesti melangkaui di belakang ciptaan itu. Bagaimana dia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan itu sebenarnya antara tanda-tanda lah. Tanda-tanda kekuasaan, kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Karena alam ini adalah mazhar. Mazhar artinya tempat penzahiran sifat-sifat Allah dan nama-nama Allah yang baik. Alam inilah tempat penzahirannya. Dijadikan alam ini. Dan bagi kita orang beriman diajur supaya melihat alam itu dengan penglihatan yang lebih jauh daripada hanya semata-mata melihat jirim atau benda itu semata. Baik itu disebutkan itu wa ma'azinalakan taqif wa ma'azawadil mukawanat. Dan kamu tidak diizinkan berhenti hanya melihat kepada jirim-jirim atau benda-benda yang dicipta itu semata-mata. Itu tidak diizinkan. Itu sebagaimana disebutkan di awal tadi, akan menjadi dinding hijab kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Hanya kesibuk dengan benda. Tidak melihat di sebalik penciptaan itu sebagaimana disebut dalam ayat itu tadi. Disuruh melihat bagaimana unta itu dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana bumi itu dihamparkan, bagaimana langit itu dibina. Semua itu akan menyampaikan malah seluruh apa yang ada di langit dan bumi ini, jika diperhatikan, maka akan boleh menyampaikan kita kepada Allah, kepada ma'rifatullah, pada mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada beza antara melihat alam semata-mata, alam itu apa yang selain daripada Allah tadi, langit, bumi dan sebagainya, hanya melihat itu semata-mata tanpa melihat sebaliknya. Bagaimana dia dicipta, bagaimana apakah dia ada dengan sendiri misalnya, mungkinkah itu berlaku. Jadi bagi orang yang berakal tak mungkin. Yang mana yang selalu diperingatkan tentang dalil tentang kewujudan Allah, kekuasaan Allah, itu apa yang disebut juga dalil itqan. Itu dalil penciptaan yang itqan, yang kukuh, yang harmoni. Kan itu dalil kebijaksanaan dan kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Tak mungkin suatu yang
tersusun, cantik, penciptaannya berlaku secara tiba-tiba begitu, tak mungkin. Kena akal yang sihat tidak boleh menerima hakikat itu. Jadi alam yang kita sedang berada ini tersusun rapi. Siang malamnya semuanya berlaku secara tersusun dan harmoni antara satu dengan yang lain. Tak mungkin dia berlaku hanya secara tiba-tiba. Pasti ada yang menciptanya, dan pasti yang mencipta itu maha berkuasa. Saya selalu bawa contoh, misalnya kalau kita masuk rumah, sebuah rumah yang tersusun elok, perabotnya tersusun rapi, tiba-tiba bila tanya siapa yang susun, tak ada siapa. Tak ada siapa susun. Ada orang cakap, tak ada siapa susun. Tak mungkin, akal kita tidak boleh menerima yang sedemikian. Kalau suatu itu tersusun rapi, maka pasti ada yang menyusunnya. Maka begitulah alam yang ada di sekeliling kita ini. Dengan kadar-kadar yang misalnya oksigen yang ada di udara yang kita sedut dengan kadar-kadar yang tertentu, nisbah tertentu, tak mungkin berlaku secara tiba-tiba. Mustahil. Kenapa di bumi, tidak di lain? Dengan nisbah oksigen yang ada itu sesuai dengan kehidupan kita di bumi, itu tidak mungkin berlaku secara tiba-tiba. Tidak ada siapa yang menyusun. Tidak mungkin bagi akal yang sihat. Jadi itulah yang perlu diperhatikan. Yang kita dianjur untuk melihat kepada alam di sekeliling kita. Malah bukan saja alam ini, apa saja, termasuk benda dan termasuk juga perbuatan apa-apa yang berlaku. Pertamanya kena melihat bahawa itu semua daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi orang yang beriman. Kita sekarang sedang, bukan kita saja, malah dunia seluruhnya, dilanda dengan wabak COVID-19 ini. Dan saya telah pun disahkan pada 16 Ramadan yang lepas pada positif COVID. Alhamdulillah telah pun selamat dalam sebulan lah lebih kurang. Saya dah 11 hari di hospital. Alhamdulillah survive. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun dah tahap 4. Tapi itulah, dia suatu yang real. Yang kita kena ingat bahawa ini semua adalah juga dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ada mereka-mereka yang menyebut bahawa ini konspirasi dan sebagainya. Teori konspirasi ini susah nak dibuktikan. Tapi saya begini sajalah. Kalau ia pun dia teori konspirasi, dia konspirasi, tapi dia real. Dia benar-benar berlaku dan benar-benar menyakitkan. Jadi janganlah semata-mata kita terperangkap dengan teori itu, percaya dengan teori konspirasi kononnya. Mana kita tak buat apa-apa. Oh, ini konspirasi, itu satu kesilapan besar. Walaupun kalau kita terima dianya konspirasi musuh, ada kemungkinan. Walaupun tidak boleh dibuktikan. Tapi bukanlah semata bila kita terima dia sebagai konspirasi, maka biar aja. Tak tahu apa ni pasal dia konspirasi. Itu satu kesilapan besar. Pertamanya kita menerima bahawa ianya konspirasi apapun, kalau tidak dengan kehendak Allah dan izin Allah, tidak akan berlaku. Sebab itu dalam syarat untuk dikira sebagai syahid, mereka yang dalam kisah wabak ini, maksudnya ketika wabak melanda, maka mereka yang mati itu, khususnya mereka yang mati kerana wabak itu, dikira syahid. Tapi ada syarat. Syarat untuk dikira syahid itu, pertama, dia meyakini, mengakui bahawa wabak ini adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atau Allah yang menurunkannya, Allah yang menjadikannya. Cuma sebagai
manusia kita berikhtiar berusaha untuk apa ni. Itu syarat untuk dia dikira sebagai, kalau dia mati dengan wabak itu. Malah setengah ulama mengatakan walaupun bukan kan wabak, dia mati di musim wabak ini juga dikira syahid. Tapi syaratnya dia meyakini bahawa wabak itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang kedua dia sabar ketika dia menghadapi atau dia ditimpa wabak itu, baru dia dapat atau dianggap sebagai mati syahid. Jadi itu penting. Maksudnya apa yang berlaku di sekeliling kita, bukan saja benda-benda tadi, alam, perbuatan-perbuatan yang berlaku di sekeliling kita ini semua adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sudut pandang orang yang beriman. Dan itu tidak bermakna bahawa kita hanya menyerah. Itu suatu yang perlu juga difahami. Bila ianya daripada Allah, maka kita menyerah saja. Bukan itu maksudnya. Maksudnya bila kita menerima bahawa itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, artinya dialah sebagai ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, sebagaimana yang ditegaskan dalam banyak ayat. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju', dan seterusnya. Kami pasti akan menguji kamu. Sama ada daripada laparan, ketakutan dan sebagainya. Jadi bukan bermakna hanya menyerah bila apa ni, dan bila kita tahu, yakin bahawa itu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah yang Maha Pemurah dan Maha Penyayang itu, yang kasih kepada hamba-Nya, tak mungkin, khususnya bagi orang beriman, bila Allah menimpakan suatu musibah, maka untuk mendera dia tak mungkin. Bagaimana sering diperingatkan, ajaban li amril mu'min, li'anna amrahu kullahu lahu khair. Sangat menghairankan, menakjubkan perkara urusan orang yang beriman itu. Kenapa? Karena semua perkara yang berlaku pada dia adalah baik. Li'anna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dzalika illa lil mu'min. Dan itu tidak berlaku, artinya semua perkara itu baik, tak berlaku melainkan pada orang beriman sahaja. Artinya dalam kehidupan orang beriman dan kehidupan manusia, dia dua je benda yang berlaku pada dia, nikmat atau musibah. Dua je. Tak dalam nikmat, dalam musibah. Maka kedua-dua itu baik. Kalau bagi orang beriman, kedua-duanya baik. Jadi dalam musibah, kalau ditimpa musibah, dia sabar, berusaha, berikhtiar untuk keluar dari musibah itu. Jadi itu gunanya sudut pandang orang yang beriman itu, bahawa semua itu daripada Allah SWT, bukan untuk menyerah kalah, bukan untuk membiarkan saja kepada takdir tanpa usaha dan ikhtiar. Itu satu pandangan yang silap. Jadi ada dua sudut pandang yang disebut oleh Ibn Attal Sekandari dalam kata hikmahnya itu. Hati melihat bahawa di sebalik penciptaan alam itu, bukan hanya terhenti kepada alam, pada jirim atau benda-benda alam itu sahaja. Karena orang yang melihat kepada benda-benda alam tadi, benda-benda ini, melihat gunung ganang atau sebagainya, itu hanya melihat itu akan menjadikan dia terhijab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia akan menjadi hijab, jadi dinding. Benda-benda itu akan menjadi dinding, walaupun dulu dah disebut, ya, tak sepatutnya makhluk ni menjadi dinding. Makhluk tu dari segi makna pun, makhluk itu khalaqa yakhluqu, itu makhluqan, itu makhluk itu makna dicipta. Macam mana makhluk menjadi dicipta boleh menjadi dinding kita dengan Allah yang Khalik itu yang mencipta? Sepatutnya tak boleh. Dan dulu ada disebutkan al-haqqu laisa bimahjubin, bahawa Allah SWT tidak boleh dihijab, didinding. Tapi sebenarnya yang didinding itu bukan Allah, yang didinding itu adalah kita. Jadi bila kita sibuk, hati kita sibuk melihat kepada benda-benda alam, maka itu yang akan mendinding kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu akan menyebabkan alam ini menjadi hijab.
long COVID symptom tu masih ada lagi, sikit-sikit batuk. Long COVID symptom tu katanya mungkin 2-3 bulan juga baru habis. Okay. Jadi yang kedua, itu melihat, golongan melihat kepada alam dan tembus kepada bagaimana penciptaannya. Ada di sebalik alam itu sendiri. Dan itulah firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul inzuru." Katakanlah wahai Muhammad, "Unzuru maza fis samawati wal ard." Katakanlah, perhatikanlah apa-apa yang di langit dan di bumi. Fatahalaka babul afham. Maka perhatikan. Allah suruh perhati. Unzuru ini lebih kepada memerhati dengan mata hati. Bukan nata dengan hanya melihat dengan mata kepala. Tapi unzuru lebih kepada mata hati, melihat apa sahaja di sekeliling kita. Unzuru maza fis samawati wal ard. Perhatikanlah yang dengan mata hatimu. Apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah akan membuka bagimu jalan untuk mengerti. Nescaya Allah akan membukakan pintu kefahaman. Kalau kita memerhatikan ciptaan, bermula dari diri kita sendiri. Bermula dari diri kita sendiri. Fi anfusikum afala tubsirun. Dalam diri kamu, apakah kamu tidak melihat tanda-tanda kekuasaan Allah, tanda-tanda kewujudan Allah, tanda-tanda sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala dalam diri kita. Bermula dari diri kita sebenarnya, tak payah pergi jauh. Dalam diri kita terlalu banyak tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. So ingat masa ngaji di Syria dulu ada seorang apa ni, kalau kita tengok, dia kata kalau kita tengok rambut-rambut atau bulu yang ada di badan kita pun dah cukup, dia kata. Bagaimana perbezaannya. Dia seolah-olah macam dia tahu pula. Rambut di atas kepala berbeza dengan apa yang dalam hidung kita, bulu yang ada dalam hidung. Bulu roma, bulu apa ni, semua bentuk juga beza dan pertumbuhannya juga berbeza. Kening pun begitu. Jadi seolah-olah macam dia tahu pula. Kemudian begitu juga tempat tumbuh dia. Dia tak tumbuh ikut dan dia nak tumbuh. Dia tak tumbuh dekat kangkung ke, bulu tumbuh kangkung apa ni, orang bangun dah ada bulu kat apa ni, jadi susah juga. Jadi kalau itu pun kata dia, kata tu guru semasa saya di Syria, itu pun sudah cukup. Mana bulu-bulu yang ada di apa ni, bulu roma, bulu apa ni tak tumbuh macam bulu rambut, macam rambut kan, panjang apa ni. Itu juga apa ni, bulu yang lain tak tumbuh macam tumbuh rambut. Jadi itu sebenarnya adalah tanda-tanda kewujudan penciptanya Allah Subhanahu wa taala. Dan begitulah kalau lebih jauh, jantung, paru-paru dan lain itu lebih dahsyat lagi. Jadi dalam diri kamu, apakah kamu tidak melihat, kata Allah, tanda-tanda kekuasaan, tanda-tanda kebijaksanaan, tanda-tanda sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Dan lebih luas lagi kepada alam ini. Maka kalau kamu merhatikan alam dengan hal yang sedemikian, maka Allah akan membuka kepada kamu pintu kefahaman. Arti kefahaman terhadap ma'rifat Allah.
kepada mengenal Allah Subhanahu wa taala. Mengenal Allah ini, ma'rifatullah ini dia merupakan ghayah. Tujuan kita, malah para nabi diutuskan adalah untuk mengajak supaya manusia mengenal Allah Subhanahu wa taala. Itu antara matlamat utama kehidupan kita, itu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka mengabdi diri pada aku. Para ulama menyebutkan liya'budun itu juga dengan makna liya'rifuni, supaya mereka ma'rifah kepada aku, supaya mereka kenal kepada aku, yakni Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan memerhatikan itu, maka Allah akan bukakan, lambat laun Allah akan bukakan kepada kita pintu-pintu kefahaman terhadap pengenalan ma'rifatullah itu, insyaAllah. Walam yaqul, dan dia tidak berkata, ini Allah SWT itu. Unzurus samawat, dan dia tidak berkata, itu dalam firman-Nya Allah SWT, itu surah Yunus, kalau tidak surah Yunus ayat 101. Unzurus samawat wal ard. Allah tak berkata unzurus samawat, tapi Allah kata unzuru maza fis samawat. Itu supaya kamu tidak terhenti melihat pada jirim. Kalau unzurus samawat, lihatlah langit, artinya seolah-olah melihat jirim sahaja, diri langit itu sahaja. Tapi Allah sebut unzuru maza fis samawat, lihatlah apa yang ada di dalam langit itu. Artinya dalam penciptaannya dan seterusnya. Sebab benda-benda itu adalah buatan yang rosak dan tidak kekal. Maka jangan sampai tertipu sehingga kau kirakan berdiri sendiri. Artinya kalau melihat kepada benda-benda ini tak kekal. Malah semua benda-benda langit dan bumi ini berdiri bukan dengan sendiri, tetapi dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau melihat pada itu, takut kita tertipu dengan langit. Bukan kita menafi kewujudannya. Itu disebut dalam kata yang akan datang. Al-aqwan sabitatun. Memanglah langit, bumi, makhluk ini semua ada. Tapi kena ingat, biisbatihi. Dia ada dengan diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia bukan berdiri sendiri. Jadi sebab itu dilarang hanya melihat kepada benda. Karena kata nanti boleh jadi kita lupa. Lupa kepada Allah Subhanahu wa taala yang boleh membawa kepada penyetuan walaupun dalam bentuk yang kecil. Misalnya melihat bahawa alam ini, benda-benda ini boleh melakukan sesuatu, itu syirik. Ubat boleh menyembuhkan, itu adalah syirik. Jadi sebab itu kena tembus, penglihatan kita kena tembus kepada Khaliqnya, yakni kepada penciptanya, Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai tertipu sehingga kau kirakan berdiri sendiri. Artinya alam ini seolah berdiri sendiri. Tak. Bagaimana yang sering diperingatkan. Alam seluruhnya, termasuk diri kita, langit, bumi, semua ini, matahari, bulan, bintang dan sebagainya, semuanya setiap saat, setiap detik bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Memerlukan Allah Subhanahu wa taala. Semua selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Itulah makna kayanya Allah Subhanahu wa taala. Itulah sifat uluhiyah Allah Subhanahu wa taala itu. Istighna'an kulli ma siwa wa iftiqar kulli ma siwa ilaih.
Iaitu Allah tidak memerlukan sesiapa selain dia, dan semua yang lain daripada dia memerlukan dia. Bukan hanya ketika kewujudannya, kelangsungan kewujudannya setiap detik, setiap saat memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita memerlukan Allah setiap saat, setiap ketika. Ya ayuhan nas antumul fuqara ila Allah. Wahai seluruh manusia, kamu semua fakir kepada Allah. Fakir dengan makna memerlukan. Setiap masa, setiap ketika, sepanjang masa. Begitu juga alam seluruhnya. Langit, bumi memerlukan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak berdiri sendiri. Dalam kitab Lataiful Minan tersebut, alam benda ini tidak ditegakkan untuk engkau perhatikan. Untuk tengok saja benda-benda itu. Tetapi untuk engkau perhatikan padanya kebesaran, kekuasaan Tuhan yang mengaturnya. Jadi orang yang berakal, dia melihat alam dan apa mesejnya. Mesej alam itu dijadikan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak terhenti hanya kepada jirim benda-benda alam itu. Itu orang yang berakal. Inilah yang nak disebut oleh Ibn Athaillah Sekandari dalam kata hikmah yang ini. Jadi perumpamaan yang dibuat oleh para ulama tentang orang yang melihat alam ini macam orang melihat huruf alif ba ta sa. Dia tengok huruf, kemudian cantuman-cantuman huruf itu. Jadi kalau dia hanya melihat huruf dan dia tak tahu makna, maka dia terhenti pada melihat huruf sajalah. Huruf Al-Quran dia tengoklah, alhamdulillah rabbil alamin. Dia tak tahu pun apa yang terkandung di sebalik huruf itu. Artinya pengertian huruf itu. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan semesta alam. Cuma dia tengoklah huruf tu, nampaklah. Maka begitu banding dengan orang yang melihat alam. Kalau hanya melihat alam semata-mata, bentuk alam, maka seolah melihat huruf, tapi dia tak tahu makna. Dan mereka yang mengetahui maknanya, maka akan menyelami lebih jauh dari penciptaan alam ini. Jadi maaf saya sebut tadi apa ni long covid symptom tu masih ada lagi. 2 hari lepas jumpa doktor apa ni, dia kata ada lagi sikit-sikit. Baca pun dia kata mungkin 3-4 bulan juga baru, mudah-mudahan segera sembuh insya-Allah. Dan saya ingat itulah yang nak disampaikan. Jadi secara ringkasannya, conclusionnya ada sudut pandang manusia ni tak ada alamnya ada 2. Satu, mereka yang hanya melihat alam kepada benda semata-mata. Itu bagaimana kita lihatlah hari ini, misalnya pencinta alam melihat bagian-bagian alam, ciptaan yang ada yang kena dijaga dan sebagainya. Okeylah. Tapi tak boleh terhenti setakat itu. Bagi orang beriman, dia melihat alam selain daripada memelihara apa yang patut dipelihara, tetapi dia melihat lebih jauh. Ciptaan alam itu Allah jadikan sebagai ayat, tanda-tanda yang menunjukkan kepada kekuasaan Allah, kepada kebijaksanaan Allah dan sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ingat setakat itu, mohon maaf sebab tak apa-apa ni. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.